ajaran Saint Paul mereka tidak layak masuk mana-mana pintu surga dan saya kesian mereka mereka ini orang baik beri contoh yang baik sebab itu saya buat satu keputusan waktu saya buat meditasi dalam gereja di Kolon ini mesti munajat direct dengan Jesus Sebagai padri Lima waktu semayang berjemaah Tidak boleh munajat direct Sebab semua bangun berdiri Baca dalam bahasa latin Berjemaah Duduk berjemaah Lutut berjemaah Macam mana nak munajat So saya buat satu keputusan Tengah malam Bila padri-padri lain sudah masuk bilik tidur Saya bangun Dalam agama Kristian Katolik Tidak ada semayang tahajud Tidak ada tapi saya bangun tengah malam masuk ke dalam gereja dan saya munajat depan salib Jesus salib besar saya kadang-kadang saya munajat bahasa Jerman keluar sebab saya lama duduk di negeri Jerman cakap dengan semua orang dalam bahasa Jerman dan saya diberitahu Jesus faham semua bahasa saya pun munajat dengan Jesus kadang-kadang bila saya munajat, saya cakap dengan Jesus, saya gunakan bahasa Inggeris. Tiba-tiba bahasa Inggeris keluar. Kadang-kadang saya nangis. Saya sangat sedih. Apa akan jadi kalau saya tidak cepat-cepat balik ke kampung saya? Takut Encik Darus, Encik Ibrahim, Encik Musa, semuanya orang-orang mati. So saya menangis-nangis, munajat, tiba-tiba bahasa Tamil pun keluar. inilah tuan-tuan saya buat 6 bulan berturut-turut dan pada satu malam tuan-tuan saya tertidur dalam gereja. Mungkin siang hari makan banyak sebab padri-padri bulan puasa orang Kristian puasa. Kalau lain-lain hari boleh makan sampai 3 pinggan pun tidak ada masalah. Mungkin saya makan banyak ataupun kerja banyak di Mission Hospital. Sebab sebagai padri saya juga kerja di Hospital Mission. Tapi oleh kerana tidak cukup tidurkan, saya tertidur dalam gereja dan pada malam itulah tuan-tuan, saya mimpi. Bila saya mimpi, saya dengar suara suruh saya belajar tentang Islam. Memang saya minta Yesus. Buka hati orang-orang Islam Mercy on the Muslims Give light to them Supaya Jesus boleh beri sedikit cahaya kepada mereka Pada masa itu tuan-tuan Saya fikir saya ada cahaya Ini orang-orang Islam dalam kegelapan Sebab saya diajar oleh Padri Padri Perancis Orang-orang yang bukan Kristian Dalam kegelapan tidak layak masuk mana-mana pintu surga sebab mereka sudah ada dosa. Tapi orang Kristian ada cahaya dan padri boleh ampunkan semua macam dosa. Tapi padri juga ada veto power. Tahu apa itu veto power? Kalau seorang datang jumpa padri minggu ini dia kata dia tipu istri dia dua kali saja. Selepas beberapa minggu dia datang lagi Ini kali saya tipu isteri saya Tiga kali Selepas itu dia kata Setiap minggu saya tipu isteri ha, Ini padri ada kuasa Mau ampunkah? Tidak mau ampun Padri ada kuasa Dan saya gunakan kuasa itu tuan-tuan Kenapa saya gunakan kuasa itu tuan-tuan? Lumayan tuan-tuan Bila saya kata Eh You macam main-main saja Kata you Ha, buat dosa besar minta ampun macam taubat belacan Di Malaysia kami kata itu taubat belacan. Bila pedas-pedas dia tidak mau makan belacan dengan cabai lagi. Selepas beberapa hari makan lagi. Ha. So mereka hulurkan duit tuan-tuan. Tapi dalam waktu saya belajar macam mana nak ampunkan dosa kami tidak diajar kalau orang beri duit boleh ampun tidak tapi saya pakai common sense lah. Kalau kali pertama dia ha, buat dosa saya ampun. Kali ketiga keempat bila saya sudah naik marah, saya tengok duit besar datang, saya kata okeylah, kali ini saya ampun. Lain kali jangan buat. So saya pun tanya ketua saya, macam mana dengan duit itu sebab saya sudah sumpah tidak mau terima gaji. Dalam monastri tidak perlu gaji. Ha? Padri besar, ketua akan beri cukup makan, jubah, kasut, shaving cream, colgate, semua diberi. Tidak perlu duit. So bila orang beri banyak-banyak duit, saya tanya macam mana? Ketua saya kata kalau orang beri duit jangan kata tidak mau. Ambil saja beri saya. Sebab dia bos. Eh? Tidak dosa kata dia. Kalau simpan sendiri untuk guna sendiri baru dosa. Tapi saya ambil beri kepada orang atasan. Kalau buat macam itu saya nampak jauh beza saya punya tahap dengan orang lain. Kalau saya perlu kasut, saya tidak perlu tunggu lama. Kasut saiz asal saya beritahu saiz kasut order dari kedai kasut terus hantar ke bilik saya. Terus dalam satu hari. Kalau padri-padri yang tidak pandai kutip derma macam saya, Ha, kalau jumpa padri besar, padri besar kata dia punya saiz kasut padri tua yang uzo belum mati lagi. Nanti tunggu dia mati baru you dapat. Ha, jubah pun macam itulah, second hand, third hand, recycle. Tapi saya tidak pernah use recycle. Sebab setiap minggu kalau ampun dosa adalah orang beri macam-macam derma saya beri kepada orang atasan tidak perlu tunggu lama. So ada kelebihan. Eh? So ini bila saya dengar dalam mimpi saya Jesus suruh saya belajar tentang agama Islam Hingga hari ini saya fikir itu suara Jesus Sebab saya selalu dalam waktu saya munajat tengah malam Jumpa dengan Jesus Salib Jesus eh? So bila saya mimpi saya fikir itulah suara Jesus Saya pun esok hari hantar surat kepada ketua saya Bishop Dionysius dekat Vatican City dekat Casa Domitila itu ibu pejabat pada satu masa ibu pejabat saya adalah Casa Domitila via delle sette chiese dekat tujuh buah gereja sete itu tujuh via delle sette chiese dekat tujuh gereja ada satu ibu pejabat Casa Domitila saya hantar surat kepada bos saya saya dapat mimpi saya mau belajar tentang Islam supaya satu hari nanti bila balik ke Malaysia boleh bawa ramai orang-orang Islam ke agama yang betul. Pada masa itu saya fikir agama yang betul adalah agama Kristian. So bila niat macam itu tentulah orang atasan pun suka. So dia pun hantar tiket izin dengan tiket penerbangan ke London. So saya pun buat perbandingan agama dekat London dekat Mill Hill Missionary Institute tapi orang yang ajar saya tentang Islamologi bukan orang-orang Islam seorang orientalist tahu orientalist mereka baca banyak tapi tidak dapat hidayah so mereka ini baca ada ilmu tapi tidak percaya pada satu hari Beliau kata Kalau orang Islam kata puasa 30 hari Jangan percaya Kalau orang puasa 30 hari tentu mati Sedangkan Jesus puasa 40 hari Nabi Musa AS juga puasa 40 hari Tapi Profesor kata Kalau orang Islam kata puasa 30 hari Jangan percaya So saya terus naik marah Saya bangun saya cabar dia Sebagai student of comparative religion, kita tidak boleh cabar profesor. So saya disuruh keluar dari kelas perbandingan agama. So sekarang saya hantar surat kepada bos saya di di Vatican macam mana saya membuat perbandingan agama tapi padri Kristian dia tidak tahu tentang agama Islam tidak pernah pergi ke mana-mana negara Islam dia ini ikut buku saja so saya diberi peluang kedua untuk buat perbandingan agama dengan orang-orang dari Afrika Utara. Ramai juga yang datang ke London untuk belajar bahasa Inggris. Dan merekalah yang beri saya bantu saya macam-macam buku mereka beri termasuk terjemahan Al-Quran dalam bahasa Inggris yang hingga sekarang saya simpan di rumah saya. Terjemahan Al-Quran oleh Muhammad Victor. Bila kali pertama saya tengok buku itu saya fikir inilah buku yang bawa ajaran sesat hingga ramai kawan-kawan saya di Malaysia sudah sesat so dengan niat macam itu tuan-tuan saya baca untuk cari ajaran sesat dalam terjemahan Al-Quran lama saya cari tuan-tuan sudah baca kali pertama dari surah Al Fatihah hingga surah Nas tidak jumpa-jumpa Kali kedua saya baca Kali ketiga bila saya baca Saya fikir lebih baik Saya bawa Bible sama-sama dengan Quran sebab saya tengok Dalam Al-Quran banyak Nama-nama Nabi Disebut yang saya lebih kurang Tahu, kenal mereka melalui Bible, cuma spelling dia Lain, eh? Solomon Dia kata Sulaiman Abraham dalam Quran Dia sebut Ibrahim Alayhisselam So, saya ambil satu persatu. Contoh, kalau saya buka Bible, Book of Numbers, dia cerita tentang Nabi Ibrahim, saya cari dalam Quran, surah nombor 14, eh? saya cari. Satu persatu, saya baca ayat satu persatu, baru saya nampak ada perbezaan. Walaupun nama Nabi hampir sama, dia tulis sangat negatif tentang Nabi Ibrahim AS dalam Bible. Dia kata dia ada tiga isteri-isteri. Oleh kerana takut bini, bini number one queen control, selalu kalau bini marah, mana awak pergi lama tidak datang dan selalu suka bohong. Kata Bible tentang seorang nabi yang hebat yang jadi kawan baik Allah Subhanahu Wa Taala hingga boleh tutur direct dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bible kata dia ini suka bohong-bohong. Nombor dua saya baca tentang Nabi Nabi Daud AS dengan Nabi Sulaiman AS Bible kata, Bible orang Kristian eh? Bible buku agama dia kata mereka ini kaki perempuan eh? Nabi yang dipilih oleh Allah SWT Bible boleh kata kaki perempuan Bila askar-askar pergi perang hmm. Nabi Daud yang ada 99 isteri masih cari bini orang lain. Bini askar-askar bawa ke dalam istana untuk buat maksiat. Tentang Nabi Sulaiman alaihisalam, Bible kata hanya ada 700 isteri-isteri. Oleh kerana tidak cukup, dia bawa lagi 300 perempuan simpanan supaya dalam istana dia ada 1000 wanita-wanita Satu hari wanita yang paling cantik bukan isteri dia perempuan simpanan minta patung dia mahu sembah patung Apa kata Nabi Sulaiman dia cari orang yang buat meja kerusi suruh beliau buat satu patung yang paling cantik untuk perempuan simpanan saya bila orang yang buat patung itu bawa patung, eh ini sangat cantik. Saya mau sembah patung itu. Masuk akal kah tuan-tuan? Allah yang pilih nabi-nabi, bukan kita manusia. Kalau kita pilih kadang-kadang boleh buat salah. Ini Allah pilih nabi-nabi. Tiba-tiba dalam Bible dia kata ini Nabi Sulaiman sembah patung. Ada lagi dua cerita lucu. Saya takut cerita nanti anak-anak cari Bible eh? tapi tak apalah untuk pengetahuan tuan-tuan. Eh? Bible sebut tentang Nabi Nuh dengan Nabi Lut. Kenal tak? Nabi Nuh dengan Batra, Nabi Lut di bandar Sodom Gomora. Malaikat-malaikat diturun khas untuk selamatkan ahli keluarga Nabi Lut. Dan bila 40 hari, 40 malam Hujan lebat Nabi Nuh diselamatkan Melalui Bahtera yang Allah suruh dia buat Ini Nabi-Nabi Hebat tuan-tuan Tapi apa kata Bible Sudah diselamatkan Nabi Nuh cari perempuan Sebab isteri dia sudah mati Cari perempuan masuk ke dalam gua Untuk buat zina Tidak ada perempuan Ambil anak sendiri pun perempuan juga ha, Masuk ke dalam buat zina tentang nabi itu sama juga bila dia sudah diselamatkan bini tidak ada perempuan lain pun tidak ada asal perempuan eh? anak sendiri dia bawa ke dalam gua buat zina malam pertama dengan anak pertama malam kedua dengan anak perempuan kedua kata holy bible tentang nabi-nabi yang hebat tuan-tuan dulu waktu saya jadi padri saya belajar tentang perjanjian baru tentang Nabi Isa alaihi salam macam mana dia buat mukjizat tentang Zabur tentang semua tapi jarang saya dipaksa belajar tentang perjanjian lama tetapi apabila saya buat satu persatu comparison perbandingan saya sekarang takut saya dalam agama yang salah sedangkan pangkat IFS Asal saya jumpa mana-mana orang yang lutut dekat saya dan saya kata ego te absolvo in omni et fili et spiritu sancti. Semua dosa ada kuasa untuk ampun tuan-tuan. Tapi saya iman sudah bergoyang sudah. Betul ke agama Kristian? Betul boleh selamatkan saya? Saya fikir tidak. So apa saya buat? Kalau sekarang kalau saya mau buat apa-apa keputusan, saya ada tiga penasihat pribadi. Saya ada istri, ada dua anak. Dua-dua anak pun pernah belajar di universiti. Musa dan Isa. Tapi dulu tuan-tuan, kalau saya mau buat apa-apa keputusan sendiri-sendiri sebab saya ini padri. Semua so, hidup sudah sumpah tidak mau kawin. Saya ini padri yang baik, tidak ada girlfriend, tidak ada apa-apa. So bila saya dapat kebenaran tahu yang mana satu betul saya cepat-cepat hantar surat kepada ketua saya Bishop Dionysius saya beritahu beliau saya sudah buat perbandingan agama saya minta hantar balik ke Malaysia saya mau keluar dari agama Kristian saya mau memeluk agama Islam itu saya tulis tuan-tuan salah ke tuan-tuan tulis macam tuan tu Menurut Gereja Kristian, salah besar tuan-tuan. Bukan saya dihantar ke Malaysia tuan-tuan. Tuan-tuan fikir mana saya dihantar? Saya dihantar ke Hospital Mental tuan-tuan. Oleh kerana niat mau tukar agama bawa balik Malaysia, dia fikir saya sudah gila tuan-tuan. Saya dihantar ke Hospital Francisco Stein di negeri Switzerland. Bila saya kata saya tidak mahu pergi. Saya bukan gila. Tangan kaki diikat dengan wheelchair. Masuk ke dalam van. Dari Itali. Saya dihantar ke negeri Switzerland. Itu tuan-tuan. So apa mau buat? Orang kata gila-gila lah. -gila. Masuk ke hospital. Pakar psikiatris. Cek otak. EEG. Electroencephalogram dia cek-cek, dia kata dalam bahasa Jerman, saya faham bahasa Jerman sebab lama saya duduk sana, dia kata ini patient okey, bukan gila, kenapa dia dimasuk so saya kata, tak apa lah bos, biar saya duduk sini 3 bulan, sebab dia suruh saya taubat, kalau selepas 3 bulan masih degil ha, tidak layak masuk Malaysia saya akan dimasuk ke dalam di bawah gereja-gereja besar ada lebih kurang macam penjara dungeon dalam bahasa Inggeris. So saya pun duduk di hospital mental hampir tiga bulan. Tiba-tiba satu hari waktu saya dalam jalan-jalan di kawasan hospital dari jauh saya terjumpa seorang hebat dalam agama Kristen Katolik yang karang buku yang jadi buku wajib semua padri-padri mesti baca buku yang dikarang oleh Profesor Dr. Karl Rana. Dia ini tulis buku tentang ketuhanan Nabi Isa AS. Buku itu adalah buku wajib dan semua padri-padri seluruh dunia. Mesti baca buku yang wajib kalau tidak, tidak boleh dinaik taraf sebagai padri. Walaupun sebelum itu tidak pernah jumpa beliau Di belakang buku beliau ada gambar dia So bila dari jauh saya nampak Profesor Dr. Karl Rana Dalam hospital yang sama dengan saya Saya terkejut Kenapa dia pun masuk hospital Sedangkan dia ini pakar teologi Hingga gereja-gereja baru di Amerika Syarikat Ada gambar beliau di dalam gereja-gereja ...ada gambar beliau, pakar teologi, dogmatik teologi. So saya pun tanya kaki tangan, kenapa Profesor Dr. Karl Rana ...dia masuk ke hospital sama dengan saya? Dia kata ini, sayang, kami tidak boleh jawab, ini VIP. So pada satu hari, saya tahu di negeri Switzerland, hari Minggu... Tidak cukup tenaga Saya masuk ke dapur Saya minta chief cook Bolehkah saya hantar makanan-makanan Kepada VVIP Supaya saya boleh dapat jumpa Dengan Profesor Dr. Karl Rana Kan senang berjumpa orang-orang Besar macam itu So saya pun bawa makanan Bila masuk bilik dia Dia sedang berbaring dan bila saya cakap dengan dia profesor saya ada bawa makanan dia kata letak saja atas meja ialah profesor saya ini datang mau bincang dengan tuan bolehkah saya ini padri dari Malaysia saya mau balik ke Malaysia tidak lama lagi boleh saya bincang hari ini sebab tidak lama saya akan dikeluarkan saya mau tanya betulkah jesus itu tuhan ataupun anak Tuhan. Saya mau tahu dari profesor sendiri. Dia kata jangan tanya saya banyak. Saya ini dalam ke